Langkawi menyasarkan status imuniti kelompok menjelang September ini selepas 80% penduduknya menerima vaksin COVID-19. Sasaran itu bagi menjayakan hasrat Langkawi gelembung hijau pelancongan yang menjadi pulau itu destinasi rintis pelancongan bebas COVID-19. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Motek, Datuk Seri Nancy Shukri optimis pembukaan semula sektor itu di Langkawi adalah permulaan yang strategik dan menjadi langkah terbaik kerajaan. Langkawi adalah tempat yang terbaik dijadikan model ataupun projek perintis kita kerana di sinilah tumpuan pelancong yang ramai sama ada pelancong domestik ataupun antarabangsa. Kerana ada penerbangan daripada antarabangsa terus pergi ke Langkawi ini. Jadi kita beliau ditemui selepas melakukan tinjauan di dua buah pusat pemberian vaksin PPV awam di Langkawi. Setakat 16 Julai lalu, sejumlah 65,504 atau 85.74% penduduk Langkawi telah mendaftar untuk mendapatkan vaksin dengan lebih 50,000 telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin.